Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh murid-murid. Hari ni teacher nak tunjukkan cara-cara macam mana kita nak buat mywalk ataupun myride dengan menggunakan Strava. Jom kita tengok. Okay, first sekali cari aplikasi Strava dekat Play Store. Okay, Strava ni on orange ni. Okay, terus download. Pastikan dia adalah dekat dalam phone kita. And then, okay, boleh terus tekan aplikasi tu. So, kita akan jumpa front page ni macam ni lah. Okay, ada 3, continue with Facebook, Google ataupun email. Okay, ini tekan agree and sign up. Okay, kalau senang guna continue with Google, okay, pilih email kita. Kalau tak ada, boleh masukkan email lah. Okay, janji kita ada email. And then, okay, kalau start dekat sini, kita nak set profile dulu. So tekan butang hijau yang kat tepi sekali kanan bawah. Okey, kemudian kita nak tulis nama kita kan. Okey, pergi dekat profile. Okey. Kemudian dekat edit profile tu, nampak? Okey, tekan edit profile dalam kotak tu. Okey, so first name ni tulis nama kita Kalau saya nama penuh lah. Kemudian last name binti siapa. Okay, so ni nama bapa kita, senang lah. Dia akan keluar dekat larian kita nanti. So sekarang kita dah ada profile. Okay, jom kita start. Okay murid-murid, teacher ingatkan dekat sini, satu murid dia hanya boleh pilih satu sahaja acara, sama ada dia masuk mywalk ataupun myride. Okay, siapa yang nak masuk myride, dia kena naik basikal lah. So bersedia dengan basikal masing-masing. So teacher nak tunjuk dekat sini mywalk. Okay, siapa yang masuk mywalk, okay, berjalan sajalah macam biasa. Okay, pastikan kita ada phone, and then phone kita tu ada wifi, ada data. Okay. Okay, tekan record. Okay, kalau kita naik basikal tekan ride. Kalau kita jalan sekarang ni tekan walk. Okay, start. Okay, tekan allow. Tekan OK. Okay, ada 3 benda dekat sini. Ada time, masa, ada speed, lepas tu ada distance. Okay, distance ni yang kita nak kena tengok. Okay, kita kena jalan sampai 1.00. Kemudian kita kena tekan butang merah tu. Okay, kemudian dia akan keluar macam ni lah. Okay, ini yang paling penting sekali tau. Okay, sekarang bila dah sampai macam ni, tekan screenshot. Okay, awak kena ambil screenshot ni, sangat penting bila sampai 1 kilometer. Okay, kemudian okay, bila kita nak dah berhenti kejap kan. Kemudian bila kita nak start balik, dah habis rehat, tekan butang resume. Okay, kemudian kita akan jalan sampai 2.00 ataupun lebih pun tak apa, tapi jangan lebih sangat lah. Okay, bila sampai 2.00 je, okay, stop, tekan butang merah. Okay, kita akan keluar balik dekat sini, cepat ambil screenshot. Okay, bila kita dah ambil screenshot yang kedua tadi, bolehlah rehat sebelum kita nak teruskan kita punya walk ni. Okay, so buka balik dekat Strava tadi bila kita dah habis rehat. Okay, kemudian tekan balik resume, butang putih tu. Okay, and then kita kena jalan sampai 3.00 km pula. Tekan butang merah, keluar macam ni, terus tekan screenshot. Sangat penting tekan screenshot ya. Okay, kemudian bila kita dah screenshot 3 km, rehatlah dulu 15 minit ke 10 minit ke. Kemudian kita akan habiskan walk kita yang terakhir. Tekan balik butang resume. Okay, jalan sampai 4.00 km. Alhamdulillah, habis pun 4 km Okay, tekan butang merah, tekan finish. Okay, kemudian okay, save activity ni dekat situ ada title your walk kan. Okay, tulis my walk sebab walk kan. Okay, kalau naik basikal tulis my ride lah. Okay, so tengok bawah, nak tengok. Okay, kemudian tekan save. Okay, tunggu sekejap. Kita kena tunggu sekejap untuk tengok larian kita tadi. Okay, my walk 4.16 km. Okay, kalau kita tengok ada nama kita, kemudian ada distance at least ada 4 km. Sekarang tekan screenshot. Okay, pastikan tekan screenshot. Okay, sekarang pastikan kita ada 4 screenshot Okay, so screenshot 1 km, screenshot 2 km,
screenshot 3 km. Dan last sekali mesti ada screenshot 4 km yang ada nama kita dan jarak lah. Total jarak 4 km. Okay, next, bila kita dah habis berbasikal atau berjalan, okay, so teacher nak ajar macam mana kita nak isi Google Form, okay? Tekan link, okay, activity, kita buat mywalk tadi. Okay, tulis nama penuh mesti gunakan semua huruf besar, okay? Sebab kita buat mywalk tadi, jadi kita ceritakan mywalk. Kalau kamu berbasikal, tulis myride. Okay, nombor kad pengenalan, pastikan nombor kad pengenalan tak ada sempang, ya. Kemudian jantina, lelaki atau perempuan. Okey, kaum. Okey, kemudian kelas. Pastikan juga kelas ni gunakan huruf besar. Okey, nama penuh sekolah tulis SK Sungai Sireh, huruf besar, ya. Kemudian jumlah jarak ni ialah 4 km. Dua-dua 4 km. Tapi dia nak dalam meter, jadi kita kena tulis 4,000 lah. 4000. Jarak satu ialah screenshot pertama kita. Jadi kita tulis 1000. Okey, kemudian upload kita punya screenshot tadi. Okey, cari balik dalam kita punya simpanan gambar. Kemudian pilih, make sure awak hantar yang betul yang screenshot pertama yang 1 km. Okay, bila tengah gambar, tekan upload. Okay, tunggu screenshot kita tu di-upload. Okay, kemudian jarak 2 ialah 2000 km yang kedua tadi. Okay, tekan select. Okay, cari gambar mana yang screenshot yang ada 2 km tadi. Okay, kemudian sama macam tadi, tekan upload. Okay, kemudian jarak yang ketiga. Okay, tulis 3000. Okay, cari file gambar, cari screenshot yang 3 km tadi. Okay, upload. Right, so sekarang terakhir jarak 4. Okay, so jarak 4 ialah 4000 km, 4000 meter. Okay, 4000 meter bersamaan dengan 4 km lah. Okay, last sekali bukti bergambar jarak 4. Okay, add file, cari yang last sekali yang ada nama kita tadi. Okay, and then upload. Okay, so itu saja. Kemudian tekan submit. Okay, tahniah, dah siap. Itu saja. Okey, dan jangan lupa tarikh tutup penyertaan adalah pada 5 Oktober 2021. Okey, jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum.